ni atas ni. Atas. Ni. Wah, dia lompat guys. Dia lompat guys. Ni. Awak makan tak? Awak makan tak? Tak makan ke? Awak ni mesti nak manja. Kan? Awak nak dimanja di mana? Tak, awak makan ke? Ha? Awak makan ke tu? Saya takut awak tak makan. Janganlah. Sinilah. Nah. Dia nak dalam tu juga. Atas letak ni. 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 Wah, dia kejar ni. Oh, dia tak nak makan. Mungkin dia dah kenyang makan ikan tadi. Siapa nak bawa? Macam kucing saya kat rumah lah, Om. Awak ni jantan ke betina? Ibu kucing, betina lah. Wow. Betina. Nak makan ke? Ni. Makan. Cepat lah ni. Ni ambil. Tak nak. Awak mesti dah kenyang makan ikan ni. Sini. Wah, dia datang. Basah. Lihat, dia lalu tak? Wah, pandai dia kat tepi. Pandai lah awak ni. Sini. Omi. Wah, Omi. Omi. Wah. Tak nak saya pergi ke kucing lain. Tahu. Bye.